Eh, kalau Abang Mal masuk, kita jangan bagi dia main tau. Kenapa? Ah, dia kan baru masuk. Tu, baru datang. Macam mana tak nak bagi dia main? Dia masuk ni, kita terbalik dia. Okay.
Bo, baik Bo, terima kasih sebab anak order saya. Dah satu game. Terima kasih baik Bo order request order saya. Kiri kiri kiri. Thank you.
Satu lagi milik dia.